mana nak buat Izira kenduri, air adalah satu sumber yang penting. Memetik laporan Cosmo, tindakan seorang lelaki memandu secara melulu menyebabkan sebuah kereta lain jenis Perodua Myvi terbalik di Jalan Pusara, Kampung Sawah, Banting, Kuala Langat semalam. Dalam kejadian kira-kira jam 6.55 petang itu, kedua-dua pemandu berusia 29 dan 30 tahun hanya mengalami cedera ringan. Insiden itu tular menerusi video yang dirakam dashcam sebuah kenderaan lain yang melalui lokasi kejadian. Ketua Polis Daerah Kuala Langat, Superintendan Ahmad Ridwan Mohamad Noor berkata, berdasarkan siasatan mendapati kemalangan berlaku apabila pemandu kereta jenis Toyota Vios dalam perjalanan ke Kampung Sungai Buaya dari Pulau Keri. Katanya, kereta itu didapati memotong beberapa kenderaan dengan mempunyai simpang kanan di hadapannya. Sebuah kereta jenis Perodua Myvi yang hendak memasuki simpang kanan kemudiannya telah dilanggar Toyota Vios terbabit. Akibat pelanggaran itu, Perodua Myvi berkenaan terbalik dengan kedua-dua pemandu mengalami cedera ringan, katanya dalam kenyataan hari ini. Jelas beliau, kes disiasat di bawah Rule 5.2A kerana cuai semasa memotong di simpang hingga menyebabkan kemalangan. Saya sebagai abang kepada pengantin perempuan tu yang nak kahwin tu. Anas sebagai pengantinnya? Tak, Anas mastermind penyelamat kita. Hero dalam cerita. Saya lah penyelesai masalah. Awak yang bawa air itu. Tak masalah, aku tak pernah selesai. Saya pun nampak macam tak mandi, saya tahu.